Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Dalam video ini, kita nak belajar standard kandungan 2.4, isomer dan penamaan mengikut IUPAC. Standard pembelajaran 2.4.1 memerihalkan keisomeran struktur. Baik, kita imbas kembali apakah yang dimaksudkan dengan formula molekul Formula molekul adalah formula yang menunjukkan jenis dan bilangan atom setiap unsur dalam sebatian molekul. Formula struktur pula bermaksud formula yang menunjukkan jenis ikatan dan bilangan atom setiap unsur serta bagaimana atom-atom terikat di antara satu sama lain dalam suatu sebatian. Sebagai contoh ini adalah formula molekul bagi butana C4H10. Di mana di dalam formula molekul ya, eh, dia menunjukkan jenis atom dan juga bilangan atom ya eh, di dalam sebatian ini. Manakala ini pula adalah formula struktur bagi butana. Di mana formula ini menunjukkan jenis ikatan dan juga bilangan atom setiap unsur yang terikat ya. Eh, di antara satu sama lain di dalam sebatian ini. Baik, ya. Eh? Keisomeran struktur ialah fenomena di mana suatu sebatian mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Aisomer pula ialah molekul yang mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Jadi ya, keisomeran struktur itu ialah fenomena. Ya, fenomena di mana suatu sebatian mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Manakala isomer pula ialah molekul. Ya. Molekul yang mempunyai formula molekul yang sama tetapi formula struktur yang berbeza. Okay. Keisomeran struktur ada dua. Yang pertama, keisomeran rantai yang kedua keisomeran kedudukan keisomeran rantai ialah isomer isomer mempunyai susunan rantai karbon yang berbeza iaitu rantai lurus atau rantai bercabang contohnya kita ada formula molekul C4H10 okey jadi formula struktur bagi C4H10 ada dua. Okay. Yang pertama, ini adalah isomer rantai lurus iaitu tiada cabang. Yang kedua, ini adalah isomer rantai bercabang. Eh, jadi kalau awak perhatikan dia ada cabang di sini. Dia ada satu cabang di sini. Jadi kedua-dua isomer ini dikenali sebagai keisomeran rantai. Baik, keisomeran kedudukan pula ialah Isoma-isoma mempunyai kedudukan kumpulan berfungsi yang berbeza pada rantai karbon yang sama. Sebagai contoh, formula molekul C4H8. Formula struktur dia ada dua. Okay. Yang pertama, kalau awak perhatikan, ikatan ganda dua terletak pada karbon yang pertama. Manakala isoma yang kedua, ikatan ganda dua terletak pada karbon yang kedua. Jadi, inilah yang dikenali sebagai keisomeran kedudukan iaitu terdapat perbezaan kedudukan kumpulan berfungsi pada rantai karbon. Baik, apakah dia ciri-ciri isomer? Yang pertama, isomer-isomer mempunyai sifat kimia yang sama kerana setiap isomer mempunyai kumpulan berfungsi yang sama. Sebagai contoh, pentana C5H12 ada 3 isomer. Ya, kita ada isomer rantai lurus dan juga isomer rantai bercabang. Sifat kimia bagi ketiga-tiga isomer ini adalah sama kerana mempunyai kumpulan berfungsi yang sama, ya, iaitu ikatan tunggal antara atom karbon. Yang kedua, isomer-isomer ini dia mempunyai sifat fizik seperti takat lebur dan takat didih yang berbeza kerana mempunyai struktur yang berbeza. Semakin banyak cabang, semakin rendah takat lebur dan takat didih. Jadi uh, dapat diperhatikan ya, isoma-isoma uh, ini ada yang berantai lurus, ada yang bercabang. Jadi uh, isoma yang mempunyai rantai bercabang, takat lebur dan takat didih dia adalah lebih rendah berbanding isomer rantai lurus. Ya. Secara umumnya, bilangan isomer suatu molekul semakin bertambah dengan pertambahan bilangan atom karbon dalam molekulnya. Contohnya, kita ada butana C4H10 di mana dia ada dua isomer. Kalau kita bandingkan dengan pentana C5H12, dia ada tiga isomer. Ini bermaksud Semakin banyak bilangan atom karbon, semakin banyaklah isomer yang boleh dibuat. Ya. Yeah? Baik, sekarang kita nak belajar standard pembelajaran 2.4.2 membina struktur isomer. Okay. kita nak lihat dahulu langkah-langkah melukis isomer bagi alkana. Okay, contoh lukis semua isomer bagi pentana C5H12. Langkah pertama, lukis semua rantai karbon lurus dan bercabang yang mungkin dan nomborkan atom karbon itu. Okey, sekarang pentana ni ada 5 atom karbon kan? Jadi kita lukiskan a eh, 5 atom karbon pada rantai lurus. Kemudian kita nomborkan setiap atom karbon ini. Jadi ini dikenali sebagai rantai induk. Baik, selain daripada rantai ini ya, eh, kita juga boleh lukis rantai bercabang. Ya, kita nomborkan atom karbon 1 2 3 4 di mana uh, rantai ini di, uh, akan dijadikan sebagai rantai induk. Ya, eh, di mana rantai induk tu dia mestilah mengandungi bilangan atom karbon yang paling banyak. Jadi ini dikenali sebagai cabang. Baik. Kita juga boleh melukis uh, struktur ini di mana dia ada dua cabang. Okey, ini adalah rantai induk. Rantai induk tu mesti mengandungi uh, bilangan atom karbon yang paling banyak. Eh, di mana di sini ada dua cabang. Eh. Baik, cuba kita perhatikan struktur rantai ini. Okey, kalau kita nomborkan eh, atom karbon, katakan kita nomborkan daripada satu di sini. Eh, satu, dua, tiga, empat, lima. Bermaksud ini dia akan jadi rantai induk. Okey, ini dikira sama iaitu satu isomer. Kenapa dikira sama? Okey. Kerana eh, putaran bebas boleh berlaku pada ikatan tunggal karbon-karbon. Jadi kalau awak perhatikan antara atom karbon satu dengan atom karbon kedua, dia ada satu ikatan tunggal. Jadi kalau ada ikatan tunggal antara atom karbon dengan karbon, ikatan tunggal ini dia boleh berputar. Jadi karbon pertama ni dia boleh berputar ke sini bermaksud dia akan jadi lurus ha, sama macam yang ini kan jadi dia dikira sama dikira satu isomer jadi pilihlah salah satu eh? biasanya kita akan lukiskan isomer rantai lurus supaya senang ya eh? baik yang ini adakah dikira sama okey syarat dia eh? cabang mesti mendapat nombor yang paling rendah bermaksud cabang ini kita mesti dapat nombor yang paling rendah. Jadi kita mesti nomborkan daripada sini. Satu, dua, tiga, empat. Supaya cabang ini ya, dia dapat karbon yang kedua. Kalau kita nomborkan daripada kiri. Satu, dua, tiga. Bermaksud cabang ni dia terletak pada karbon yang ketiga. Ha, dia dah tak jadi rendah dah kan. Kalau kita nomborkan daripada kanan. Satu, dua. Bermaksud cabang ni dia dapat karbon yang paling rendah. Ya. Jadi kalau awak perhatikan dua ni dikira sama. Ha, sebab uh, yang di atas ni cabangnya pada karbon yang kedua yang di bawah ni cabang ni pada karbon yang kedua jadi dikira sama jadi boleh pilih salah satu eh katakan kita pilih yang atas okey yang ni tak ada tak ada yang sama lagi dah eh baik langkah kedua uh, letakkan ikatan tunggal di sekeliling setiap atom karbon pastikan setiap atom karbon mempunyai empat ikatan Okay. jadi kita dah dapat rantai induk tadi kemudian kita letakkan empat ikatan tunggal di sekeliling atom karbon eh, sebab kita tahu ya atom karbon dia boleh membuat empat ikatan sahaja ya okay, jadi di sini kita letakkan empat ikatan tunggal di sini pun kita letakkan empat ikatan tunggal langkah ketiga letakkan satu atom hidrogen pada setiap ikatan tunggal jadi pada setiap ikatan tunggal ini ya kita letakkan atom hidrogen Okey, jadilah macam ni. Okay, maka ha, ini adalah isomer pertama. Ini adalah isomer kedua. Yang ini adalah isomer ketiga. Ya? Yeah? Maka pentana mempunyai tiga isomer. Eh? Yeah? Baik. Keisomeran dalam alkana. Alkana hanya mempunyai keisomeran rantai sahaja. Iaitu isomer rantai lurus, atau isomer rantai bercabang. Metana CH4, etana C2H6 dan propana C3H8 tidak mempunyai isomer kerana hanya ada satu cara sahaja formula struktur molekul-molekul ini dapat dibina. Jadi kalau awak perhatikan ini adalah formula struktur bagi metana. Ha ada satu cara saja kan? Manakala ini pula ada adalah formula struktur bagi etana. Ini pun ada satu cara saja macam mana kita nak susun eh, atom karbonnya. Begitu juga propana ya. Eh. Propana tiada isomer kerana hanya ada satu cara saja kita boleh susun atom-atom eh, karbon -atom ini. Keisomeran dalam alkana bermula dengan butana C4H10. Eh, di mana butana ni dia ada dua isomer. Dia ada dua cara macam mana kita nak lukis formula struktur dia. Jadi, sila buat latihan di dalam buku kerja muka surat 113 sehingga 115. Ya, awak lukis formula struktur sahaja. Untuk uh, penamaan formula struktur tersebut, kita akan belajar dalam video yang seterusnya. Baik ya? Seruhnya kita nak belajar bagaimana kita nak melukis isomer bagi alkena. Contoh Lukis semua isomer bagi butena. Langkah pertama, lukis semua rantai karbon lurus dan bercabang yang mungkin dan nomborkan atom karbon itu. Okey, butena ada karbonnya ada 4. Jadi, langkah pertama kita lukiskan rantai karbon lurus dahulu yang mengandungi 4 atom karbon ya. Kita nomborkan atom karbon ini. Kemudian, kita cuba lukiskan ya rantai bercabang pula. Ha, kita nomborkan 1, 2, 3. Ini akan jadi uh, rantai induknya. Ya. Langkah kedua, letakkan ikatan ganda 2 pada atom karbon yang berbeza. Okay. Untuk rantai karbon lurus ini, okay, kita letakkan ya, uh, ikatan ganda 2 pada atom karbon yang pertama. Kita juga boleh letakkan ikatan ganda 2 pada atom karbon kedua. Ya. Untuk yang ini, kita letakkan ikatan ganda dua pada atom karbon yang pertama. Okey, di mana ini dia akan jadi rantai induk. Baik, kalau ini kita letakkan ikatan ganda dua pada cabang dia. Ya. Yeah. Kalau kita nomborkan, kita nomborkan macam ni. Satu, dua, tiga. Di mana ini dia akan jadi rantai induk. Okey, manakala yang ini dia akan jadi cabang. Okey. Dua formula struktur ini dikira sama, iaitu dikira satu isomer. Kenapa? Okey, kerana ingat lagi ya, putaran bebas boleh berlaku pada ikatan tunggal karbon-karbon. Jadi pada karbon kedua dan karbon ketiga, dia ada ikatan tunggal. Ikatan tunggal ini dia boleh berputar. Bermaksud atom karbon ketiga ni dia boleh turun ke bawah. Jadi dia akan jadi rantai luruslah. Bila dia jadi rantai lurus ya. Cabang ni dia terletak pada atom karbon kedua. Ya ini pula eh. Ya, cabang ini pun dia terletak pada atom karbon kedua. Bermaksud kedua-dua formula struktur ini adalah sama, dikira satu isomer. Jadi kita boleh pilih salah satu. Ya biasanya kita akan pilih rantai uh, induk dia lurus. Dia lebih mudah untuk kita lukis ya. Baik. Ha yang ini, yang ini adalah rantai induk dia. Yang ini adalah rantai induk dia. Dia berbeza sebab uh, ikatan ganda dua terletak pada karbon pertama, ikatan ganda dua terletak pada karbon kedua ya. Eh. Okey. Baik, bagaimana pula kalau uh, ikatan ganda dua kita letak di sini. Okey, apa yang perlu awak ingat ya? Eh? Kumpulan berfungsi mesti mendapat nombor yang paling rendah. Sekarang, kumpulan berfungsi adalah ikatan karbon ganda 2. Jadi, ikatan karbon ganda 2 ini, ya, dia mesti mendapat nombor yang paling rendah. Maksudnya, kita mesti nomborkan daripada kanan. 1, 2, 3, 4. Kita tak boleh nomborkan daripada kiri. 1, 2, 3, 4. Ya, kalau kita nomborkan daripada kiri, ya, ikatan karbon ganda 2 ini, dia akan terletak pada karbon yang ketiga. Jadi dia dah tak dapat lah nombor yang paling rendah ya. Eh. Awak kena ingat kumpulan berfungsi mesti mendapat nombor yang paling rendah. Jadi kalau awak perhatikan atas dengan bawah ini dikira sama. Sebab atas ni ikatan ganda 2 terletak pada karbon pertama. Yang bawah ni pun ikatan ganda 2 terletak pada karbon yang pertama. Eh, jadi kita boleh pilih salah satu. Oleh kerana kita dah pilih yang atas, ha, kita tak bolehlah pilih yang bawah ni ya. Eh, sebab dikira satu. Okey, langkah ketiga. Letakkan ikatan tunggal di sekeliling setiap atom karbon. Pastikan setiap atom karbon mempunyai empat ikatan. Ya. Okay, jadi kita dah dapat rantai induk dia tadi. Kita letakkan empat ikatan tunggal di sekeliling atom karbon. Okay. Kalau diperhatikan, ya, atom karbon ini dia dah ada dua ikatan. Jadi tinggal lagi dua lah. Ya. Tinggal lagi dua. Begitu juga, ya, atom karbon ini atom karbon ini dia dah ada 3 ikatan jadi tinggal lagi 1 ikatan okey yang ini atom karbon ini dah ada 2 ikatan maka ditinggal lagi 2 ikatan yang ini atom karbon ini tinggal lagi uh, dah ada 1 ikatan maka ditinggal lagi 3 ikatan okey begitu juga dengan uh, rantai karbon ini ya dan rantai karbon ini okey langkah keempat Letakkan satu atom hidrogen pada setiap ikatan tunggal. Eh. Pada setiap ikatan tunggal ini, kita letakkan atom hidrogen. Okey, maka inilah, inilah dia isomer pertama, isomer kedua, isomer ketiga. Maka, butena mempunyai tiga isomer. Okey, apabila awak dah siap lukis isomer, awak kena kira balik ya, eh. uh, atom karbon mesti ada empat. Atom hidrogen mesti ada 8 Awak kena kira balik eh? Baik Keisomeran dalam alkena Alkena boleh mempunyai keisomeran rantai Iaitu isomer rantai lurus Dan isomer rantai bercabang Dan keisomeran kedudukan Iaitu kedudukan ikatan ganda dua yang berbeza Etena dan propena tidak mempunyai isomer kerana hanya ada satu cara sahaja formula struktur molekul-molekul ini dapat dibina. Jadi kalau awak perhatikan ya, etena dan juga propena ini dia tiada isomer. Kerana hanya ada satu cara sahaja untuk melukis formula struktur ini ya. Keisomeran dalam alkena bermula dengan butena ya. Butena dia ada tiga isomer. Isomer rantai lurus, isomer rantai bercabang dan juga isomer kedudukan. Eh? Okay. Jadi, ya eh, sila buat latihan di dalam buku kerja, muka surat 115 sehingga 116. Lukis isomer sahaja. ya. Eh? Untuk penamaan formula struktur tersebut, kita akan belajar dalam video yang seterusnya. Okey, seterusnya kita nak belajar bagaimana kita nak melukis isomer bagi alkuna. Contoh, Lukis semua isomer bagi butuna. Langkah pertama, lukis semua rantai karbon lurus dan bercabang yang mungkin dan nomborkan atom karbon itu. Okey, langkah pertama kita lukis dahulu isomer rantai lurus. Ha, butuna ada 4 karbon, maka kita lukislah 4 karbon rantai lurus dahulu. Okey, kemudian kita nomborkan keempat-empat atom karbon tersebut. Okey, bila kita dah lukis uh, rantai karbon lurus kita lukis pula rantai karbon bercabang. Di mana ini dia akan jadi rantai induk. Kita akan nomborkan dia. Satu, dua, tiga. Manakala ini dia akan jadi cabang dia. Langkah kedua, letakkan ikatan ganda tiga pada atom karbon yang berbeza. Okay. Untuk rantai karbon ini, ya, mula eh? mula-mula kita letakkan ikatan ganda tiga pada karbon yang pertama. Okay, kemudian kita juga boleh letakkan ikatan karbon ganda tiga pada karbon kedua. Okay. Baik untuk ini, untuk cabang ini, boleh tak kita letakkan ikatan ganda tiga di sini? Cuba perhatikan formula struktur ini. Boleh tak? Ha, tak boleh ya. Sebab kalau perhatikan atom karbon ini dia ada lima ikatan. Sedangkan ya, atom karbon mesti ada empat ikatan saja. Ya, dia mesti ada empat ikatan saja. Sekarang dia dah ada lima, dah lebih. Ya, jadi salah, tak boleh ya. Okey. maka kita ada dua isomer saja. Ya. Jadi inilah yang dikenali sebagai rantai Indo. Ya. Langkah ketiga, letakkan ikatan tunggal di sekeliling setiap atom karbon. Pastikan setiap atom karbon mempunyai 4 ikatan. Baik, kita dapat rantai induk tadi. Okey. Untuk atom karbon ini, kalau perhatikan dia dah ada 3 ikatan bermaksud dia tak cukup lagi 1. Jadi, kita tulis lukislah satu lagi ikatan kan. Okey. Untuk atom karbon kedua, dia dah ada 4 ikatan. Jadi, dah penuh. Tak perlulah tambah ikatan lagi. Untuk atom karbon kedua, dia Dah ada dua ikatan, jadi ditinggal lagi dua ikatan. Manakala untuk karbon yang keempat, dia dah ada satu ikatan, maka dia uh, kita perlu lukis lagi tiga ikatan. Ya. Okay, begitu juga uh, rantai induk ini. Awak lengkapkan ikatan karbon dia. Ya. Langkah keempat, letakkan satu atom hidrogen pada setiap ikatan tunggal ini. Ya. Kita letakkan satu atom hidrogen. Ya. Okay, jadi inilah dia isomer pertama, ini adalah isomer kedua. Maka butuna mempunyai dua isomer. Okey. Awak kira balik ya, atom karbon mesti ada empat, atom hidrogen mesti ada enam ya, eh? pastikan cukup ya. Eh? Keisomeran dalam alkuna. Alkuna boleh mempunyai keisomeran rantai iaitu isomer rantai lurus dan isomer rantai bercabang dan keisomeran kedudukan iaitu kedudukan ikatan ganda tiga yang berbeza. Etuna dan propuna tidak mempunyai isomer kerana hanya ada satu cara sahaja formula struktur molekul-molekul ini dapat dibina. Jadi kalau perhatikan ya, etuna dan juga propuna ini dia tidak mempunyai isomer, ya. Dia hanya ada satu cara saja bagaimana nak melukis formula struktur molekul-molekul ini ya. Eh. Keisomeran dalam alkuna bermula dengan butuna. Jadi butuna dia ada dua isomer eh. Okey, sila buat latihan di dalam buku kerja muka surat 116 sehingga 117 kecuali menamakan formula struktur tersebut ya. Eh. Baik. Sekarang kita nak belajar bagaimana kita nak melukis isomer bagi alkohol. Contoh, lukis semua isomer bagi butanol. Langkah pertama, lukis semua rantai karbon lurus dan bercabang yang mungkin dan nomborkan atom karbon itu. Okey, mula-mula kita lukis dahulu rantai karbon lurus yang mengandungi 4 atom karbon. Kemudian kita nomborkan Okay, setelah itu, kita lukis pula rantai karbon bercabang. Kita nomborkan eh, rantai induk dia. Langkah kedua, letakkan kumpulan OH pada atom karbon yang berbeza. Okay. Untuk rantai lurus ini, eh, kita letakkan kumpulan OH pada atom karbon pertama. Okay. Kemudian, kita juga boleh letakkan kumpulan OH pada atom karbon kedua. Baik. Kenapa saya nomborkan daripada kanan? 1, 2, 3, 4. Kenapa tak saya nomborkan daripada kiri? 1, 2, 3, 4. Okey. Tak kisah ya. Awak nak mula daripada kiri boleh. Awak nak mula daripada kanan pun boleh. Tak kisah. Cuma saya nak ikutlah. Ha? Uh, formula uh, molekul bagi butanol ni OH dekat belakang kan. Jadi, saya lukiskan OH tu dekat belakang eh? Tak kisah Depan boleh Belakang pun boleh Baik Ini adalah rantai induk Di mana Dua-dua uh, ini adalah Berbeza ya eh. Sebab OH ini Dia terletak pada karbon pertama Manakala OH ini Dia terletak pada karbon kedua eh? Okey Syarat yang perlu awak ingat ya, eh. kumpulan berfungsi mesti mendapat nombor yang paling rendah. Ya, kumpulan berfungsi sekarang adalah OH. Jadi OH itu mesti dapat nombor yang paling rendah. Dalam kes ini, OH ini diletak pada karbon pertama. OH ini terletak pada karbon kedua. Jadi, katalah eh, katalah OH ni awak nak letak pada karbon keempat. Jadi, penomboran mestilah bermula daripada kiri. 1, 2, 3, 4. Sebabnya, sebabnya ini ya. Eh. Kumpulan berfungsi mesti mendapat nombor yang paling rendah. Jadi kalau awak letakkan OH di sini, kita tak boleh nombor daripada kanan. Kita mesti nomborkan daripada kiri supaya OH tu mendapat nombor yang paling rendah. Okay, begitu juga kalau OH ini kita nak letakkan di sini pada karbon ketiga. Kita tak boleh nomborkan daripada kanan. Kita kena nomborkan daripada kiri supaya OH ni nanti dia akan dapat eh, nombor yang paling rendah iaitu pada atom karbon yang kedua eh. Baik. Untuk isomer rantai bercabang ini, di manakah kumpulan OH kita nak letak? Ha ingat ya, eh? OH tu mesti dapat nombor yang paling rendah. Bermaksud OH tu kita lukis di sini. Eh? dia dapat atom karbon yang pertama. Okey. Yang kedua, kita juga boleh letakkan OH di sini sebab dia dapat atom karbon yang kedua. Okey. Maka inilah dikira sebagai rantai induk. Baik. Langkah ketiga, letakkan ikatan tunggal di sekeliling setiap atom karbon. Pastikan setiap atom karbon mempunyai empat ikatan. Okey, kita ada empat eh, formula struktur yang berbeza. Eh. Jadi, di sekeliling atom karbon ini, kita mesti lengkapkan dengan empat ikatan tunggal ya. Eh? Langkah keempat, letakkan satu atom hidrogen pada setiap ikatan tunggal. Maka ini adalah isomer pertama, isomer kedua, isomer ketiga dan isomer keempat maka butanol mempunyai empat isomer. Keisomeran dalam alkohol. Alkohol boleh mempunyai keisomeran rantai iaitu isomer rantai lurus dan isomer rantai bercabang dan keisomeran kedudukan iaitu kedudukan kumpulan hidroksil yang berbeza. Eh? Metanol dan etanol tidak mempunyai isomer kerana hanya ada satu cara sahaja formula struktur molekul-molekul ini dapat dibina. Eh. Metanol dan juga etanol dia tiada isomer. Keisomeran dalam alkohol bermula dengan propanol. Ya, eh, propanol dia ada dua isomer. Okey, sila buat latihan di dalam buku kerja muka surat 117 sehingga 118. Ya, eh. kecuali menamakan formula struktur tersebut. Okey sekian saja video saya terima kasih